Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Abang Muasli Abdul Samad bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 20 Disember. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS melakukan beberapa penambahbaikan ke atas tata cara kemasukan pengembara dari luar negara ke Sarawak berikutan penularan varian Omicron di seluruh dunia termasuk di Malaysia berkuat kuasa 22 Disember ini. Dalam kenyataan medianya semalam, JPBNS memaklumkan warga negara dan pemegang pas lawatan jangka panjang yang tiba dari 8 negara termasuk Afrika Selatan dan Botswana atau mempunyai sejarah perjalanan dalam tempoh 14 hari ke negara-negara tersebut dibenar memasuki negeri ini dengan mematuhi beberapa syarat yang ditetapkan. Antaranya ialah melakukan ujian pengesanan COVID-19 RT-PCR 2 hari sebelum berlepas, memohon dalam sistem Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration. Selain itu, mereka perlu menjalani kuarantin wajib selama 14 hari di stesen kuarantin di first point of entry ke Malaysia dan kuarantin di rumah adalah tidak dibenarkan. Mereka tidak dibenar meneruskan perjalanan ke Sarawak sehingga lengkap tempoh kuarantin. Manakala bagi pengembara yang datang dari negara-negara lain atau mempunyai sejarah perjalanan ke luar negara dalam tempoh 14 hari juga perlu mengikuti peraturan yang sama. JPBNS turut memaklumkan pengembara dari luar negara wajib mengisytiharkan sejarah perjalanan kepada petugas saringan kesihatan di pintu masuk negeri Sarawak. Tindakan undang-undang akan diambil sekiranya memberi maklumat palsu. Sementara itu, JPBNS mengesahkan terdapat dua kes varian Omicron di Sarawak dan mereka merupakan warga Malaysia yang tiba di negeri ini masing-masing kembali dari United Kingdom dan Amerika Syarikat pada 11 Disember lepas melalui lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Keputusan RT-PCR telah dimaklumkan kepada Jabatan Kesihatan Sarawak pada 16 Disember dan aktiviti pengesanan aktif kontak rapat termasuk kontak dalam pesawat telah dijalankan serta-merta oleh Pejabat Kesihatan Bahagian Kuching. Menurut JPBNS lagi, walaupun kedua-dua individu berkenaan telah dikuarantin namun risiko pendedahan mungkin berlaku sepanjang perjalanan termasuk dalam pesawat yang transit dari negeri lain ke Sarawak. Dalam pada itu, terdapat peningkatan dalam bilangan kes import A yang dikesan di Sarawak pada bulan ini iaitu dari tempoh 1 hingga 18 Disember. Sebanyak 20 kes import A telah dikesan melalui saringan semasa kemasukan ke Sarawak berbanding dengan 18 kes sepanjang bulan lepas. Dalam perkembangan lain, sempena sambutan Hari Krismas dan Tahun Baru 2022, JPBNS menasihati orang awam supaya meraihkan perayaan itu bersama keluarga terdekat sahaja dan sentiasa mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. JPBN turut memberitahu SOP bagi sambutan Krismas oleh Unit Hal Ehwal Agama-Agama lain telah diluluskan dan ia boleh didapati di laman web www.sarawakdisastermc.com. Berkat kerja dan usaha secara berterusan, selain persediaan jentera kempen yang mantap sejak lebih 2 tahun lalu, membuahkan hasil apabila calon yang mewakili Gabungan Parti Sarawak GPS bagi DUN N58 Balingian Abdul Yaakob Arbi memenangi kerusi tersebut untuk penggal yang kedua. Syukur Alhamdulillah mereka memang mempunyai semangat yang kuat. Kita telah bersedia selama 2 tahun sekarang untuk pilihan raya ini dan kebanyakan machinery saya telah bekerja bertungkus lumus untuk memenangi balik kerusi DUN N58 Balingian. Menurutnya, jentera GPS dari peringkat Akar Umbi telah memberikan komitmen yang padu sehingga membolehkan parti tersebut memperoleh kemenangan iaitu 4,050 undi pada hari pengundian PRU DUN Sarawak pada Sabtu. Beliau yang mula mewakili DUN Balingian pada PRU DUN Sarawak ke-11 lepas juga mengamalkan konsep kami ada bukan hanya semasa pilihan raya telah berjaya melalui usaha membangunkan keperluan infra di kawasan berkenaan secara menyeluruh.
Pembangunan di kawasan kita bukan kita buat semasa pilihan raya saja. Semasa 5 tahun itu kita telah berusaha untuk memberi penama projek-projek untuk semua di kawasan N 58 Belingian. Pada pilihan raya kali ini, Abdul Yaakob RB berjaya mengalahkan dua pesaingnya iaitu Abdul Jalil Bujang dari parti PKR 498 undi dan Yusuf Abdul Rahman mewakili parti PSB dengan memperoleh 1,146 undi. Dalam perkembangan berkaitan, sokongan rakyat Bumi Kenyalang terhadap gabungan parti Sarawak GPS dibuktikan menerusi undi dan kemenangan besar yang diperoleh dalam PRU Dun Sarawak ke-12 kali ini meskipun pihak lawan berusaha menawan hati rakyat dengan pelbagai kempen dan janji bagi meraih perhatian dan undi penduduk negeri ini. Itu pendapat calon yang menang mewakili GPS di Dun Murum, Kennedy Cukpai Ugon, yang terharu dengan sokongan padu rakyat. Jelasnya rakyat kini sudah bijak menilai pentadbiran kerajaan negeri selama ini. Apa yang telah berlaku di peringkat nasional, ketidaktentuan di peringkat nasional telah mengajar rakyat kita baik di bandar maupun di luar bandar. Manakala bagi calon GPS yang menang di Dun Kuala Rajang, Dato' Len Talib Salih memberitahu dengan sokongan diterima daripada rakyat akan membuka lebih banyak peluang pembangunan di kawasan yang belum dimajukan. Kalau kita memang tahu infrastruktur dan kemudahan-kemudahan asasnya ialah yang penting, satu-satunya prasyarat untuk sebuah negara dan negeri untuk maju. Calon yang memenangi Dun Asajaya, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, terus komited mahu membangunkan sosioekonomi rakyat dan berpendapat kemenangan tersebut tiada makna jika gagal diterjemahkan dalam bentuk tindakan. Bila rakyat diberi mandat, diberi kuasa untuk memilih tanpa apa-apa hasutan, tanpa apa-apa imbuhan, mereka boleh memilih dengan bijak. Sementara itu, bagi Azizul Anwar Adenan yang buat pertama kalinya bertanding pada PRU Dun Sarawak mewakili GPS di Dun Tanjung Datu berkata, kemenangan besar beliau adalah sebagai hadiah buat ibunya dan masyarakat di seluruh Tanjung Datu. Beliau memenangi kerusi itu dengan majoriti sebanyak 4,502 undi mendahului tiga pesaingnya dengan 5,423 undi dari Parti Sarawak Bersatu yang memperoleh 921 undi dan Parti Bumi Kenyalang 226, manakala calon bebas memperoleh 261 undi. Penyandang kerusi tersebut terdahulu iaitu Dato' Amar Jamilah Anu yakin dengan pengalaman Azizul yang pernah menjadi Ketua Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu Kawasan Lunduk mampu memimpin dengan membuat perancangan pembangunan bagi memajukan lagi kawasan berkenaan. Dalam pada itu, kemenangan GPS disambut baik penduduk negeri ini dan berharap mandat yang diberi ini digalas dengan sebaik mungkin. Kami rasa pihak GPS-nya menang besar kerana rakyat Sarawak tahu GPS mampu membuat perubahan dalam kerajaan Sarawak tu, lebih lagi masa pandemik tu. GPS banyak membantu rakyat di samping di saat pandemik tu lah. Rakyat tahu kerajaan GPS bekerja selama tu. Jadi rakyat milihnya lah. Sebab rakyat Sarawak tahu GPS tu nang tu bantu sidak di masa depan kelak. Mudah-mudahan lah GPS mampu ngembak Sarawak lebih maju. Banyak pembangunan dah. So far banyak bantuan untuk peniaga-peniaga kecil macam kemat orang. Orang patut lah. Asalnya dah lama dah. Asal banyak pembangunan lah. Sidak dah boleh lah. Macam jalan-jalan kampung pun sidaknya akan mula pula. Kemenangan GPS dalam PRU Dun Sarawak kali ini menuntut satu tanggungjawab besar, terutamanya dalam menyelesaikan segala keperluan rakyat selain menangani kenaikan kos sara hidup. The price of the house will also go up lah. So I don't know how they are going to tackle with that. So we hope that they can bring the thing down.
Bagi seorang ahli perniagaan tempatan, Alex Yong, dengan kemenangannya begitu selesa, beliau berharap kerajaan negeri akan segera mencari langkah untuk menurunkan harga bahan binaan yang semakin tinggi kebelakangan ini. Mengambil contoh sebelum ini, satu beg simen hanya menelan kos RM18 namun melonjak sehingga ke RM20. Namun pada masa sama, beliau tetap yakin dasar-dasar ekonomi yang diperkenal oleh kerajaan Sarawak sebelum ini berupaya merangsang kembali pertumbuhan ekonomi negeri ini. Justru Alex berharap agar lebih banyak penambahbaikan dan inisiatif bakal diperkenalkan kerajaan negeri dalam penggal baru ini. Sementara itu, Parti Tindakan Demokratik DAP menerima kekalahan pada PRU Dun Sarawak ke-12 kali ini dengan hati terbuka. Pengerusinya Chong Chen Chen berkata walau bagaimanapun DAP akan membuat penilaian sewajarnya terhadap situasi berkenaan. In respect of the general result of Sarawak in this election, we accept the defeat and the judgment of the people, the decision of the Sarawakians on this election, and we will do our postmortem. Beliau ditemui pemberita di pusat pengiraan undi rasmi bagi DUN N09 Padungan di Kuching. DAP memenangi 2 daripada 26 kerusi DUN yang ditandingi pada PRU DUN Sarawak ke-12. Kerjasama erat antara kakitangan RTM sama ada negeri dan persekutuan dalam melaksanakan tugasan sepanjang PRU DUN Sarawak ke-12 perlu diteruskan pada masa akan datang demi menyampai maklumat terkini dan sahih kepada masyarakat. Pengarah Jabatan Penyiaran Negeri Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusuf berkata gandingan tersebut bukan hanya diterapkan ketika bertugas pada masa pilihan raya namun perlu diteruskan untuk pembangunan jabatan. Ujarnya lagi, semua kerja akan menjadi mudah dengan adanya semangat kerja berpasukan kerana wujudnya semangat tolong-menolong. Beliau berucap pada majlis penghargaan kakitangan Jabatan Penyiaran di RTM Kuching. Pada pilihan raya kali ini, RTM membuat liputan bagi kesemua 82 kerusi Dewan Undangan Negeri Sarawak. Sekian berita Pagi Sarawak edisi 20 Disember. Terus patuh SOP bagi mengurang risiko penularan virus COVID-19. Yang sahih di berita RTM. Assalamualaikum dan jumpa lagi.